Okay guys, hari ni kita unboxing long TV. Ya. Long TV. TV your choice for internet TV. And then dia bukan biasa-biasa ah. Ada chop series man. MCMC approved. Oh, mantap guys. Okay, kita tengok apa dalamnya dia eh. First dia bagi kita adalah ini lah, box paling penting. Box, satu box. Kita buka ni. Okay. Box dia memang perfect lah. Khas long TV crate box ni. Ni dia ada seri nombor lah. Nombor seri ni kiranya ada apa-apa aduan ke, just bagi nombor ni, kita terus direct ke admin long TV. Satu box. Ya, apa yang dia bagi lagi? Dia bagi remote guys. Ada remote satu. Apa lagi ada? Manual book. Complete lah semua ni. Semua ni ada dalam long TV. Semanis pula. Hey guys, saya Marzaki Manawar menawan channel long TV. Handsome. Semua ada. Hai guys. Satu. Anda sedara. Tak ada masa sampai juga. India, China. Semua ada. Semua channel-channel yang dalam ISO. Korea. Semua ada guys. Extra one yang kita tengok berita live. Yang ni semua channel-channel live. Memang tak rugi lah macam ni. Sekali bayar tak perlu bulan-bulan guys. Jadi TV pun ada untuk anak-anak. Anak-anak yang meriah ke apa-apa. Semua ada. Esu Arena. Kita cuba Esu Arena. Okay, ni lain siang kita pakai wifi kejap. Dia agak slow sikit lah. Kalau malam wifi super, hotspot pun super guys. Hotspot semua ada lah. Yang cakap pun lah. Fat lah. Okay, contohnya, okay, kita nak tengok stand on lah. Nak tengok standard semua ada. Singapura ada, Hong Kong, Indonesia, Korea, Thailand, dari India pula. Cik daripada India nak India. India ni. India pun banyak. Terlalu banyak guys. Memang tak rugi lah beli long TV ni. Kalau nak beli, contact Roger. Thank you guys. 8 seconds to take for the 23 into the circle. Vasavel scores. Okay, ni depan interface untuk long TV ya. Long TV, dua apps ni yang guna. Lim Live, Lim Movie. Apps ni hanya untuk long TV saja. Kalau lain-lain tu, box-box lain memang tak dapat guna lah. Okay, kita cuba buka movie lah. Tengok movie apa ada. Memang banyak guys movie. Okay. English. Semua ada update. Okay lah, ada cerita baru semua ada lah. Tengok, kita cuba tengok. Terus kita paling baru, kita Sony. Oh, cun, tak cun.
best on TV ni. Gambar dia memang HD. Semua HD. Kita bagi layar sekejap. Sorry, tengok. Memang puas hati guys. HD guys. Subtitle ada. Gambar HD. Tak perlu bayar bulan-bulan. Memang puas hati.